kau ungkir janji kau. Pasti kau akan tiba. Ustaz Amir. Pada kenal saya. The famous Ghostbuster. Aku tak takutlah dengan kau. Kau wujud untuk sesatkan aku. Tolong Ustaz Amir. Saya tak boleh hidup seorang. Udah maafkan aku, udah. I think it's best if you just stay out of it. Ada kecemasan. What are you, crazy? Are you out of your mind? I just want to help. I don't need your help. Only the dead don't make mistakes.